Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Pada 1 hari bulan Jun, Banduan Najib Abdul Razak beritahu para peserta di perayaan ulang tahun Barisan Nasional yang ke-48 bahawa dia tidak dituduh mencuri dalam kes rasuah mahkamahnya. Sebaliknya, dia kata yang dia telah dituduh melakukan dana pencucian ataupun pengubahan wang haram yang dia kata dia tidak menikmati secara peribadi. Sudahlah Najib, janganlah buat kulit tebal, jangan buat bodoh, jangan nak kelirukan rakyat dan jangan pura-pura yang anda tidak bersalah. Najib tak payah nak memperbodohkan rakyat. Cuba fikir ya, semenjak bila ada pencuri yang nak mengaku dia telah mencuri? Jenayah kolor putih ataupun white collar crime adalah mereka yang bersalah melakukan penipuan security, embezzlement, penipuan korporat dan pengubahan wang haram. Jenayah Najib lebih teruk dari jenayah kecurian biasa seperti mereka yang curi makanan ataupun curi tin sardin. Sebagai pemimpin, Najib telah diamanahkan untuk menjaga kebajikan kita dan menjaga urusan negara. Tetapi ia telah mengkhianati rakyat. Dia mengkhianati perlembagaan. Dia jatuhkan maruah bangsa dan agamanya. Dia memalukan negara. Dia menipu rakyat. Jenayahnya tidak boleh diampuni. Dia memang salah dan sudah dituduh di mahkamah dah 2 kali dah. Walaupun Najib belum lagi dipenjarakan, tidak bermakna yang ia tidak bersalah. Dia tetap bersalah. Tetapi undang-undang negara ini mengatakan bahawa ia juga ada hak untuk merayu. Keadilan mesti dilihat untuk dilakukan. Justice must be seen to be done. Jadi, pada perayaan Barisan Nasional yang ke-48 itu, dia juga mendakwa yang oleh kerana 1MDB, ia telah dianiayai dalam politik. Saya ingin tahu apa pendapat anda apabila si banduan ini kata yang ia bukan pencuri. Pada pendapat saya, dia bukan saja pencuri tetapi ia tetap penyamun, pembohong dan kleptokrat yang teruk sekali dalam dunia. Mungkin Najib tak faham apa maknanya mencuri. Mungkin bila ia budak kecil dulu dan masih dalam sekolah rendah, guru dan juga pendidikan keluarganya tidak termasuk tentang kejujuran, tentang integriti dan tentang prinsip. Intinya ialah bila Najib mencuri wang kita, kita kehilangan kehidupan yang baik. Tetapi yang lebih penting ialah Najib telah mencuri masa depan anak dan juga masa depan cucu kita. Kalau ia nak pertolongan memahami tentang kecurian, ini dia 7 fakta tentang perompakan, iaitu mengambil barang yang kepunyaannya orang lain tanpa keizinan mereka. Yang nombor 1, mencuri adalah bila harta milik orang lain diambil dengan niat untuk menafikan tuan punya kegunaan harta itu secara kekal. Apabila dia mencuri wang, rakyat dirucukkan penggunaan benda-benda yang boleh dibayar oleh wang seperti jalan raya, seperti jambatan, pertahanan banjir ataupun hospital ataupun wang untuk membayar guru gaji yang lumayan. Faktor yang kedua, mencuri juga terlibat apabila pegawai-pegawai awam salah guna kedudukan mereka untuk melaksanakan atau mungkin supaya mereka gagal melakukan sesuatu perbuatan kerana hasrat mereka untuk mendapatkan kelebihan yang tidak wajar untuk diri mereka sendiri ataupun untuk orang lain. Yang ketiga, mencuri juga termasuk menyalahguna kuasa sebagai pegawai awam yang berpangkat tinggi untuk menyeleweng atau mengalih harta orang lain dengan tujuan untuk menafikan tuan punya untuk menikmati hartanya sendiri. Yang keempat,
mencuri termasuk pencucian hasil jenayah di mana orang yang terlibat telah menukar, menyembunyikan atau memindahkan harta yang diperoleh dari wang yang telah didapati secara haram dan menjadikannya seolah-olah ia telah diperolehi secara sah. Yang kelima, mencuri juga melibatkan halangan mendapat keadilan. Tindakan ini di mana penjenayah mengguna kekuatan, ancaman, ugutan, kekerasan, janji atau ikrar untuk mendorong kesaksian palsu atau mengganggu kenyataan saksi dan pengeluaran bukti. Ia juga melibatkan kegangguan keadilan atau melarang pegawai penguatkuasa undang-undang dalam tugas mereka. Yang alasan keenam, kecurian juga melibatkan rasuah secara besar-besaran di mana penyalahgunaan kuasa di peringkat tertinggi yang memberi manfaat kepada beberapa orang sahaja tetapi tidak beri keuntungan pada majoriti. Dalam kecurian yang melibat rasuah besar-besaran seperti dalam 1MDB, perancangan teratur melibatkan pegawai awam yang pangkat tinggi dengan kerjasama kuncu-kuncu mereka dan kroni mereka dan mereka menyebabkan kemudaratan yang teruk pada masyarakat, terutama apabila dana yang dimaksudkan untuk kebajikan dan manfaat rakyat dialihkan atau telah dicuri. Dan yang ketujuh, kecurian yang najib dikenali seluruh dunia ialah kleptokrasi. Dalam kecurian ini terdapat kerajaan di mana para pemimpin yang dikenali sebagai kleptokrat yang gunakan kedudukan politik mereka untuk mendapatkan atau untuk meningkatkan kekayaan peribadi mereka dengan mencuri wang dan sumber yang berharga dari negara-negara yang mereka memerintah. Tapi Najib salah faham. Rakyat Malaysia bukan bodoh. Pada tahun 2018, satu Malaysia telah jadi saksi di mana wang, intan belian, barang jenama seperti beg tangan, cermin mata dan juga jam tangan telah dirampas oleh pihak polis di kediaman Najib di Pavilion dan juga di Jalan Duta. Ini bukan barang yang dari Petaling Street atau pasar malam mana-mana. Kesemua ini dari luar negara di mana satu beg tangan saja beratus-ratus ribu ringgit Malaysia dan satu jam tangan boleh berjuta-juta ringgitnya. Gaji orang biasa seumur hidup tak sebanyak kos satu beg jenama Hermes Birkin Kak Ros. Rampasan barang dan duit itu bukan imajinasi kita. Semua barangan itu telah disenaraikan oleh polis dan beberapa lori telah ambil barangan ini yang telah dirampas untuk dibawa balik ke balai. Macam mana kita nak percaya si banduan Najib? Selama beberapa bulan, kita telah dengar kenyataan saksi dalam kes Mahkamah di Putrajaya. Beberapa bulan yang lepas, kita dengar saksi di Amerika Syarikat dalam mahkamah sana ceritakan yang Najib dan rakan curinya, Jolo, telah mencuri wang rakyat. Najib cuba memperdayakan kami dan dia sanggup gunakan agama dengan membuat sumpah laknat dalam masjid. Mahkamah Rayuan pada 8 Disember tahun lalu mengekalkan keputusan bersalah dan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit terhadap Najib dalam kes penyelewengan 42 juta ringgit dana bekas anak syarikat 1MDB iaitu SRC International Sendirian Berhad. Hasil curian duit rakyat untuk kegunaan isteri dan anak-anaknya. Gaji sebagai Perdana Menteri, kalau dibandingkan dengan gaji Perdana Menteri ataupun Perdana Menteri Singapura ataupun Presiden Amerika Syarikat, memang nampak sikit. Jadi, macam mana Kak Ros sanggup beli belian sampai beratus-ratus juta ringgit? Dan anak lelaki mereka boleh beli rumah mewah di luar negara
dan juga membiayai syarikat filem di Hollywood sekurang-kurangnya dengan beratus-ratus juta ringgit Amerika. Kos nak potong rambut Kak Ros pun dah RM1,200. Gaji bulanan sesetengah orang pun tak sampai itu. Harga satu beg jenama dari beberapa ratus ribu ringgit ke berjuta-juta ringgit. Satu beg tangan Kak Ros boleh buat jambatan di kawasan perkampungan. Satu jam tangan Kak Ros boleh membina beberapa rumah di kawasan luar bandar. Mana Najib dapat duit untuk perkahwinan anak perempuannya dengan gaji Perdana Menteri? Kos bunganya saja yang dibawa dari luar negara yang dipentas pelamin tu dah 4 juta ringgit. Itu bunga saja. Najib ingat orang Malaysia ni bodoh ke? Mungkin para hadirin perayaan ke-48 Barisan Nasional ini yang terdiri dari pegawai UMNO baru, MIC dan MCA tak berani nak bersuara. Mungkin mereka sanggup percaya penipuan Najib. Tetapi rakyat Malaysia bukan bodoh. Jadi, anda tahu apa yang anda patut buat dalam PRU 15. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.